Sesi yang kedua, ni mungkin kita akan bincangkan sedikit detail apa yang berlaku sebenarnya, pertuduhan yang telah dikenakan dan hukuman yang saya kira hari ini kedua mereka telah mendapat surat hukuman tersebut. Jadi dalam sesi yang kedua ni kita akan bincangkan permasalahan yang berlaku dari segi charge yang telah dikenakan, apa yang kita ragukan dari charge tersebut, dan apa yang ingin kita persoalkan dari segi hukuman yang telah dikenakan. Jadi saya ingin bacakan daripada AUKU yang telah kita amendkan, section 15 5A. No student of the university shall express or do anything which may reasonable to be constructed as expressing support for the sympathy with or opposition to any political party, whether in and outside of Malaysia. Ini adalah AUKU yang dah di-amendkan kerana ia bertentangan dengan Federal Constitution Article 10 2A yang mana menjamin kepada freedom of speech and freedom of association. Permasalahan yang kita kata ada di peringkat institusi kita ni merujuk kepada ataupun allegation ataupun pertuduhan yang telah dikenakan terhadap Afiqah dan Hanif Mafak dalam Rules 3, ni student Rules UIA, Rules 3 di yang mana students should not violate any provision of any written law, rules, regulation, order and procedure whether within or outside of the university. Saya pun tak faham sangat tentang proceeding law ni, tapi saya yakin berdasarkan apa yang kita bincangkan sebelum ni, saya yakin ada permasalahan dari sudut pertuduhan itu sendiri. Maka kita ada persoalan yang kita ingin persoalkan, terutama sekali pertuduhan itu dikenakan atas kesalahan apa. Sebab saya kira umum mengetahui pertuduhan itu sangat general, tidak spesifik sama ada tuduhan itu dipersalahkan disebabkan membawa masuk revisi ke UIA, ataupun kerana ada isu bu yang berlaku di UIA, ataupun kerana kita melanggar peraturan dan sebagainya lah. Itu saya tak pasti kenapa. Jadi mungkin Sister Muna, saya kembali sekali lagi kepada Muna, tak apa, sebab mungkin dia lagi tahu dari segi proceeding apa yang dah berlaku, apa yang berlaku sebenarnya dari sudut proceeding law, yang kita rasa something wrong somewhere. Okay, berdasarkan benda tu, so saya kembali ke slide walaupun dah dapat letih. Okay, boleh tanya sebab ada pengalaman UIA 3M ke? Okay, bila kita berbicara tentang undang-undang ataupun mahkamah universiti, pertamanya suka saya kongsikan antara perbincangan ataupun petikan daripada salah seorang scholar yang terkenal, Eddie Zahlan. Dia katakan antara fungsi universiti ini adalah untuk kita memecahkan lingkaran yang ada. Faham tak? Maksudnya kita belajar di universiti bukan sahaja kita menerima ilmu secara langsung kerana kita belajar, tetapi fungsi universiti adalah apabila pelajarnya boleh bersikap kritis dan kritikal terhadap apa yang dipelajarinya, bukan semata-mata menerimanya secara bulat-bulat. Okay. Kita bercerita tentang AUKU, Student Disciplinary Rules, maka kita tidak akan lari daripada mahkamah universiti lah. Okay. Seperti kita kata tadi, Malaysia University Islam Antarabangsa Malaysia ditubuhkan atas suatu perjanjian ataupun treaty, dan bahasa pengatarannya bukan bahasa Melayu, jadi ia tidak melayakkan dia tertakluk ke bawah AUKU lah. Jadi dia didaftarkan di bawah Akta Syarikat. Okay, jadi bermakna kita ada section yang memperuntukkan bahawa kita memang tidak tertakluk kepada AUKU. Jadinya apabila adanya kes UKM4 ataupun Hilman Idham lawan UKM kan, kes ini membawa impak yang besar kepada gerakan mahasiswa di Malaysia apabila hakim memutuskan section 15 tentang pelibatan pelajar dalam parti politik ataupun politik adalah bercanggah dengan perlembagaan persekutuan. Jadi impak daripada kes Hilman ni tadi telah
meluaskan ataupun mengurangkan sikit kekangan AUKU kepada pelajar-pelajar mahasiswa seluruh negara. Namun begitu, bila kita kata, saya ceritakan tadi bagaimana tertubuhnya Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, dia tidak tertakluk kepada AUKU, walaupun Seksyen 15 itu dipinda. Kalau kita rujuk kepada Student Disciplinary Rules, kita tetap ada Seksyen 28 yang mana mengatakan pelajar Universiti Islam Antarabangsa Malaysia tidak boleh terlibat dengan politik di luar ataupun di dalam universiti. Jadi ini salah satu contoh menunjukkan bagaimana walaupun perundangan di universiti yang lain telah jauh ke depan, tapi kita masih dikekang oleh Student Disciplinary Rules. Semangat yang dibawa oleh pindaan AUKU dalam kes Silman, dia tidak sampai ke Universiti Islam Antarabangsa Malaysia kerana kita ada Student Disciplinary Rules. Okey, itu satu. Yang kedua, kalau kita semak, kalau kita lihat juga, saya tak pasti kalau mungkin sesiapa yang pernah melihat kita punya Student Disciplinary Rules, macam biasalah dia akan ada peruntukan-peruntukannya, apa jenis kesalahan-kesalahan yang boleh dilakukan oleh seorang mahasiswa dan sebagainya. Maka kita akan jumpa kelompongan yang banyak yang mana memerlukan Student Disciplinary Rules ini segera dipinda. Sudahlah ia tidak selari dengan semangat daripada pindaan Seksyen 15, tapi terdapat lagi kelompongan-kelompongan yang lain. Okay, pengalaman saya terlibat di dalam politik UIA lah, kita katakan, maksudnya politik pelajar, politik mahasiswa. Kita jumpa sahabat-sahabat saya yang dikenakan dakwaan atas beberapa sebab yang kita kira agak pelik bunyinya. Contoh, kita kata ada salah seorangnya dikenakan pertuduhan memiliki hela, dan ia adalah pertuduhan apa kita kata kalau tidak perlu pembuktian tu, strict liability offence. Okey, kalau kita belajar undang-undang, strict liability offence ni maksudnya dia adalah kesalahan yang hanya memerlukan dia membuktikan dia memegang hela tersebut ataupun dia possess lah, tak perlu untuk buktikan bahawa dia ada niat. Dan kita rujuk balik kepada Seksyen 65 Student Disciplinary Rules yang sama, kesalahan yang dilakukan UIA ini, range hukuman yang boleh dikenakan daripada sedikit seringan-ringan hukuman sekadar amaran keras sehinggalah kepada expulsion university. Jadi menunjukkan ada kelompongan yang besar di Student Disciplinary Rules yang kita ada sekarang. Katalah kawan kita tadi memegang hela secara tidak sengaja, contohnya lah, walaupun bukan demonstrasi selepas Jumaat, tak sengaja. Ada gambar dipegang hela tersebut, dan undang-undang memperuntukkan tidak perlu kita buktikan apa niat dia. Ada orang, ada katalah ada siapa tangkap gambar sekarang ni, ramai yang ada kamera suka tangkap gambar kita kan. Okey, dia tangkap. So bila dibawa ke mahkamah, hukumannya boleh dikenakan sebab range yang diperuntukkan Seksyen 65 tu sehingga expulsion. Nak katanya ada sesuatu yang perlu kita lakukan terhadap Student Disciplinary Rules itu. Contohnya lagi, macam saya pernah terlibat di dalam kes dakwaan UIA 3M kan, ataupun charge saya adalah attend assembly, illegal assembly, dan dia juga adalah strict liability offence, dan dia adalah satu ketidakadilan. Kalau katalah saya kena gantung 2 semester contohnya, tapi saya tak berupaya untuk membuktikan apa niat saya hadir. Contohnya saya nak bagi duit je pada kawan saya kebetulan kan, lepas tu ada orang buat report saya hadir ke perhimpunan haram dan saya boleh dikenakan sehingga 2 semester. Itu contoh. Okey, berbalik kepada isu yang kita katakan hari ini, bagi pada siapa yang mengikuti secara rapat kes ini, kes UIA 2, maka kita akan tahu lah kan, dakwaan yang dikenakan kepada saudara Hanif Mahfah dan juga saudari Afiqah adalah menganjurkan program secara legal lah, menganjurkan program secara ilegal. Dan kalau kita rujuk, kalau kita, biasanya student tahun 4 di kuliah undang-undang akan tahu lah kan, bila kita belajar criminal procedure, kita akan tahu bila adanya suatu dakwaan, apa pentingnya charge ni ataupun dakwaan ni lah. Maksudnya dia akan, tugas dia adalah untuk memaklumkan dan untuk memberi kita peluang untuk kita persiapkan defense kita berdasarkan charge yang dibagi kepada kita. Okay, tapi kalau kita lihat kepada kes ni, dia punya charge dia sangat vague, maksudnya sangat longgar. Dan kalau saya menjadi mangsa sekalipun, saya tidak tahu bagaimana saya mahu mencorakkan pembelaan terhadap diri saya. Ada
Terima kasih. Terima kasih. Okey, contoh. Saya rasa sebab ni semua dah tersebar pun di Facebook pun kita boleh access kan. That you, Nur Afika contohnya. Contoh nama lain. Nur Mayansari. At the compile of the Kuliah of Islamic River Knowledge and Human Science, IIUM, that illegally organised a program known as Forum GST between Economic Growth and Social Justice, when in fact the program has not been permitted by the management of IIUM. By doing so, you had breached Rule 3, Clause 3, Clause D of the Student Disciplinary Rules and punishable under Rule 65. Okay, ni kita kena rujuk silang kepada Student Disciplinary Rules. Apa dia Rule 3 tersebut? Rule 3 tu kata, a student shall not violate any provision and any written law, rules, regulation, orders and procedure, whether within or outside the university. Okay, so bila kita rujuk silang kepada Rule 3 tersebut, dia hanya katakan a student shall not violate any provision or any written law. Persoalannya, apa dia provision ataupun written law yang saya telah langgar tersebut, Mayasari telah langgar tersebut? Maksudnya kita tak tahu. Jadi bagaimana saya mahu prepare defense kita? Contohnya. Okay, jadi kita saya tidak menafikan bahawa bila kita sebut tentang undang-undang, pasti ada dia punya manfaat dan tujuan dia kenapa adanya suatu undang-undang. Dan saya tidak menafikan banyaknya manfaat yang kita perolehi daripada Student Disciplinary Rules bila ada offence yang memang mengganggu kita selaku public contohnya. Tetapi apa yang saya mahu katakan adalah dalam realiti dan suasana hari ini yang mana AUKU pun sudah dipinda tetapi kita UIA masih terkekang dengan undang-undang yang sama, maka saya rasa inilah masanya untuk pihak UIA menyemak dan meminda dengan segeralah undang-undang yang bagi saya agak outdated berbanding yang kita ada di luar sekarang. Itu saja, terima kasih. Okay, thank you. So, answer my question regarding what is something is big in this law or our student rule. So I'm going back to like I said, you already listened to. Mesti saya nak cakap, saya agak yakin yang sister boleh mewakili Brother Hanif dengan Sister Afika. If you see the detail in the explanation, the legal knowledge tu memang even I will not be able to match that. I want to look more towards the youth aspect, not more towards the legal part of it. So I think perkara tersebut telah pun dijelaskan oleh sister. So saya cadangkan dah, this is one thing insyaAllah pihak SRC boleh ketengahkan kepada pihak admin UIM, that we set up a committee in which ada representatives daripada admin UIM dan juga pelajar-pelajar and specifically the representatives of the SRC untuk kita cuba cari jalan penyelesaian untuk menutup kelompokan yang sedia ada. And obviously it will take a while. Obviously it will not be a clean process. Definitely there will be a lot of disagreements. Tapi the more we keep quiet, the harder it is for us to resolve this. And again, as you rightfully pointed out, ini bukan masalah yang hanya generasi kita tengah face. Like kalau kita tengok sejak 1990 lagi dah masalah ini dapat diketengahkan. So that's definitely something which all of us must find a way to resolve. Just a couple of things to touch there. Ini again, I might not be acquainted with the facts of the case. As you rightly pointed out, dia agak vague. Tapi saya ada beberapa masalah lah dengan case tersebut. Pertama, as I mentioned before, the law in and of itself is archaic and should not even exist. Jika AUKU tidak diterima, apa lagi undang-undang hanya termaktub kepada universiti kita. If AUKU can be proven in the court of law to be unconstitutional, what more a specific university provision? Obviously, the federal constitution, everyone knows, overrides any other existing laws of the land. So I think itu merupakan priority lah. Tapi kedua, assuming itu merupakan undang-undang yang kita tidak boleh ketepikan sahaja. Even on that front, kata nak benda yang agak mengaitkan lah, trying to find a politically correct word. Apabila sesetengah pihak diberikan hak untuk bersuara, tetapi pihak lain diketepikan, disindir dan tidak dibenarkan untuk mengetengahkan suara mereka. So
I'm not sure how true this is, tapi this is something which I just heard and banyaklah kawan-kawan saya dah cakap perkara ini berlaku. Pada malam itu juga, bila the GST forum, wakil daripada pihak kerajaan telah pun diberikan hak untuk bersuara, tetapi hanya satu pihak yang disekat. Dan again, even for myself, walaupun sebelum ini saya adalah kecenderungan kepada pihak kerajaan especially, tetapi berani kerana benar. Kalau betul isu GST obviously isu yang impact kita semua. Tanya semua pendapat UIA, bahasa Melayu, bahasa Inggeris, Arabic, semua dah pernah debat pasal isu ini. It's a heated discussion which has happened all over Malaysia. Tetapi kenapa isu itu tidak boleh didebatkan in our beautiful university, the Garden of Knowledge University? So saya rasa itu agak menghairankan lah. So kalau betul pun kita betul-betul tak nak debat pasal itu, kita kena pastikan bahawa keadilan dapat dipertengahkan, hanya kedua-dua belah pihak tidak perlu diberikan hak untuk bersuara. But obviously that's not my stance. Saya nak kedua-dua belah pihak diberikan hak untuk bersuara. I just want to briefly touch on youth development, and this is where I think becomes particularly important, because again, isu ini bukan pasal isu UIA saja. Ini isu nasional, isu yang memberi impact besar kepada golongan belia dan hak kita untuk bersuara sebagai satu pasukan yang kuat dan padu. The youth of today, kalau korang tahu, kalau kita tengok general elections yang lepas, golongan belia ada, if not mistaken, 32% of the voting rights in Malaysia. 32, itu besar. That's a really big group. And it is estimated pada pilihan raya yang akan datang, insyaAllah pada 2018, nombor itu akan melonjak ke 48 atau 47%. That means we will form approximately half of the Malaysian electorate. Kita lah yang akan memastikan siapa yang akan menang dan siapa yang akan kalah. Jika kita diberikan hak untuk mengundi, it is only right then yang kita pastikan mana pihak yang betul. Kita kena dengar suara yang diberikan oleh kedua-dua pihak, supaya apabila kita pergi to the ballot box, kita dapat memastikan yang pihak yang kita mengundi adalah pihak yang betul. And ini bukan kerana saya nak menyokong pihak kerajaan atau pihak pembangkang. Ini merupakan hak kita untuk memastikan yang apabila kita pergi ke ballot box, kita akan memastikan vote kita akan pergi ke pihak yang betul dan bukan ke pihak yang salah. So, this is something which is remarkably important. In order for us to fight for our rights, we need to make sure that we are vocal. When I say vocal, bukan pergi kat tengah, hancurkan building. No. I'm not talking about that. I'm talking about vocal in terms of kita kena pastikan pihak kerajaan dan pembangkang tahu yang kita mempunyai hak untuk mengundi, dan undian itu is so important yang kedua-dua belah pihak perlu ikut dan mendengari suara kita. Ini masalah saya kerana jika isu-isu ini tidak boleh didebatkan di peringkat universiti. And even saya dah banyak kali experience lah, saya cakap dengan banyak pegawai-pegawai dua-dua pihak, kerajaan dan juga pembangkang. Selalu cakap, kenapa korang tak nak have a specific youth-centric policy? Kenapa tak nak this, a quota for the youth, etc. Diorang selalu cakap, tetapi golongan belia selalu diorang dah memang tak kisah pasal politik, tak ada kecenderungan politik langsung. At the end, diorang memang selalu tak akan pergi pun mengundi. And that's a problem. Sebab ini maksud suara kita boleh dengan sewenang-wenangnya hanya diketepikan kerana kegagalan kita untuk mengundi. So, we need to make sure that we send a very loud and clear message that our group, golongan belia, akan dijadikan the determinant of the next election. Tidak kira lah untuk pihak kerajaan ke atau untuk pembangkang, tapi hak kita untuk bersuara. Kegagalan kita untuk melakukan perkara itu, that means our voice akan diketepikan. The rights and the privileges of other generations and other groups will be prioritized over us. And that's something which, insyaAllah, I hope none of us should tolerate. And just briefly touching on the specific case of the GST debate. As I mentioned before, kita dah banyak kali dah debat di sini, di luar, dan juga debated on more controversial issues. Secara jujurnya lah, kalau betul pun pihak kerajaan tidak mampu menghantar seorang wakil yang mampu berdebat dengan Rafizi, it's
slightly blowing my own horn or more towards the debate club, saya agak yakin kalau pihak universiti hantar je any of our debater, bahasa Inggeris ke, bahasa Melayu, I'm quite confident that that person can take Rafizi down. Kalau tak pun, do like what we did before this in time of perkembangan asal. Kalau saya tak silap, saya ingat lagi sebelum saya masuk UIA, saya dengar banyak cerita tentang debat yang in the main hall, di mana our previous MB and regional, not regional check, before this, previous MB lah, I forgot, under the last MB, ada berdebat very openly dengan one of the past member, in open, in UIM, and that was the culture back then. And itu bukan culture yang kita kecenderungan kepada satu belah pihak. Itu kita benarkan kedua-dua belah pihak memberi pandangan mereka supaya kita yang akan jadi hakim kepada penerangan yang diberikan oleh mereka. So, I personally believe that there's nothing to fear in this case. Tak adalah tiba-tiba akan jadi rusuhan yang di luar kawanan kita. We are matured adults. We are responsible citizens. We are able to ensure that if what they say itu memang tak masuk akal, akan sampai perpecahan untuk umat ke kaum, we will take them down. Kita sendiri akan boo mereka. Tetapi jika isu itu pasal GST, isu yang dekat dengan hati kita, tak ada menyebabkan perpecahan, that's something which we should allow. We should be the judge, not anyone else. That's generally my opinion on this specific issue. But just to conclude here again, saya berharap tidak kira lah jika tuan-tuan dan puan-puan ada kecenderungan politik di mana-mana belah pihak pun. Tetapi kita sebagai salah seorang yang segolong dan golongan belia perlu memastikan suara kita dapat ditengahkan supaya during the next election pada masa hadapan, whatever our views will never be sidelined. Our views will be there. They will be heatedly debated in Parliament, in Dewan Undangan Negeri, and we will be there to decide who will win, and we will ensure that our voice has never been stronger than before. Thank you. Thank you. So I would like to open question for the floor. So anyone of you here, you can ask both of our speaker. Even if you ask me also, I can answer. Even I'm moderator. So can I see the hand? Who want to ask regarding this UIA2? Okay. Saya ada lihat dekat Facebook dan social media lah banyak-banyak ada petition untuk lepaskanlah suspension kedua-dua pelajar ni. Agak-agak apakah kebarangkalian yang petition ni akan berkesan lah mengakibatkan administration untuk tidak teruskan dengan pergantungan kedua-dua pelajar ni? Terima kasih kepada yang tanya. UIA? Ya. Nama? Audi. Terima kasih atas soalan. Saya suka tentang soalan ini kerana waktu ia ditanyakan, saya terus terlintas kepada peristiwa yang berlaku dekat-dekat yang lepas. Yang mana di UTM tentang bagaimana lebih kurang seingat saya kalau salah betulkan 8 atau 10 mahasiswa telah didakwa kerana kesalahan memakai purdah. Dan mereka ini telah dijatuhkan hukuman, ada di antaranya digantung semester walaupun berada di tahun akhir pengajian. Dan waktu tu MPP UTM yang sekarang ni bekas pengarang antaranya bekas pengarang harakat tak saya saudara Lutfi Osman, waktu itu gerakan MPP UTM yang dia tumbuhkan satu jawatan kuasa bertindak, ketuanya adalah setiausaha MPP UTM saudara Lutfi, dan mereka gerakkan petition yang sampai 3,000 sokongan, dan akhirnya dakwaan ataupun hukuman itu digugurkan di UTM suatu ketika dahulu lah. Dan ceritanya panjang dan akhirnya ada kepada saudara itu disingkirkan, ada demonstrasi secara besar-besaran, dan lepas tu ada beberapa tuduhan atau dakwaan terhadap pelajar-pelajar sepasnya, panjang lah. Tapi nak katanya masih ada ruang lah ataupun kesan dalam kes tersebut kita berjaya ada impaknya, dan siapa tahu mungkin dalam UIA2
Allah gerakkan hati yang membuat keputusan untuk menerima petition yang kita buat, kerja Allah. Okay, I think that's answer. Okay. So anyone else? Okay. Can you stand up? I want to ask, to what extent that we can have our freedom of movement? To what extent? I mean, To what extent? to what extent? And I'm just open first. So anyone else? Okay, ada. So This disciplinary rule is binding for all our students, right? How can we amend this particular rule? How can we amend? Is that by only by going through cases? Only then it can be amended? I mean, through its application of cases, or how? Saya akan cuba menjawab soalan itu. Like what's the extent of academic freedom? And to be honest, that debate is a never-ending debate. Ni bukan hanya debat yang kita